Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik. Seperti biasa untuk kita bincangkan soalan matematik di peringkat tahun 4, 5, 6 khususnya. Dan ada juga video-video yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Pelajar di peringkat tingkatan 1, tingkatan 2 pun masih boleh gunakan untuk mereka memantapkan lagi asas-asas matematik. Okey, di akhir video jangan lupa untuk klik subscribe, tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Klik subscribe ni adalah percuma, anda tidak perlu bayar apa-apa. Seperti biasa, kita akan bincangkan satu soalan. Okey, soalannya adalah 5/8 bahagi 5/4. Okey, dan soalan ni adalah dalam tajuk membahagi pecahan. Bila kita buat bahagi pecahan, ada dua perkara yang perlu diingat. Yang pertamanya, bahagi kita kena tukarkan dia jadi darab. Kemudian nombor yang selepas bahagi ni, pecahan yang berada di selepas tanda bahagi ni, kita kena terbalikkan. Kalau 5/4 dia akan jadi 4/5. Jadi maksud dia, penyelesaian dia adalah 5/8 darab. Okey, darab 4/5. Okey, itu kaedah penyelesaian dia. Okey, yang pertama. Yang keduanya, bila kita nak selesaikan, kita boleh buat darab silang ataupun apa yang dipanggil sebagai kita kecilkan nombor yang bersilang. Okey. Nombor 8 dan nombor 4 dan 8, kemudian nombor 5 dan 5 pasangan ni. Okey, kita permudahkan 5 dengan 5 ni. Okey, kita bahagikan dengan 5 dapat 1. Kita bahagikan dengan 5 dapat 1. Okey, kita kecilkan dia. Kemudiannya 8 dan 4. Okey, 4 bahagi 4 1. Okey, 8 bahagi 4 2. Jadi kita akan dapat, kita akan darabkan 1 darab 1 sama dengan 1, 2 darab 1 sama dengan 2. Jadi jawapannya adalah 1/2. Okey, dan dalam pilihan jawapan kalau kita lihat sini, A adalah jawapannya. Okey, itu kaedah cara untuk kita menyelesaikan soalan yang melibatkan bahagi pecahan. Okey, harap semua boleh faham. Dan jangan lupa untuk klik subscribe. Kerana klik subscribe ni adalah percuma, klik like, klik share, kita kongsi-kongsikan. Dan jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh terus menyokong projek online tuition ini. Dan boleh cari saya di Facebook Syafiq Nordin, boleh like page Tuition Matematik di Facebook. Dan video-video yang diuploadkan di YouTube ni, anda boleh tonton dengan cara menaip Tuition Matematik video yang keberapa. Kita dah masuk pada video yang ke 715 dah. Okay, di sini. Okay, dah jam 4:56. Ataupun dapatkan link-link video online tuition ini di blog tuitionm3.blogspot.com. Okey, anda klik saja link yang disediakan di sana dan terus boleh menonton di YouTube. Okey, sekian saja.